Ni tengok be bahagian bahu ni dah. Oh, bahagian jenama Thomas ni yang mari comel tu ni. Tengok lemak kurang. Kalau tengok molek dah. Habis buka sikit dah. Ah, nak tunjuk bahagian puas hati. Oh, kerasnya mana guting. Ah, ni dok ko guting gitu. Ha, tu dia. Nak tengok lemak banyak ko dok tengok sini ya. Tepi ko tepi-tepi ni. Oloh, nipis benar nah bahagian ni. Oh, lemak yang puas hati, lemak sikit je bahagian ni. Bahagian muda. Ah, daging pula lembut saja nampak. Dia warna nak ada pink sikit. Kalau hak tua tu nampak merah sikit. Ah, bahagian bahu ni kita akan potong. Kalau abang nak beli kita pakai potong slice. Ni, kita potong slice. Nak bakar awak kami perak awak grey kau gapo boleh berlaku. Kalau kafe-kafe hok mahal sikit premium, pakai lamb shoulder. Pasal tengah murah lah ni abang nak offer ni. 23 ya setengah lagi dah siap potong. Ha, kalau nak beli panda 10 kotak atas PM deh. Kita uyah harga paling cantik. Ha, hok ni harga 23 ya setengah ni abang jual sekotak saja borong. Borong sekotak ni harga belah-belah kilo ni 23 ya setengah. Kalau nak beli rucik berapa abang lanjut lagi seminggu. 26 ya 9% saja beli rucik deh. Beli sekali-sekali. Hok beli hok potong cube pun boleh, beli hok potong slice boleh. Boleh belako. Ha, nak beli mana David Sports Color? Pak-pak kambing di House of Kambing ni. Di Shapey 5000 Distribution Melo Kota Wang Kelantan deh. Like video abe and share video Facebook, video TikTok. Untuk abe bagi info-info lagi, harga hot comel lagi deh. Beres cerita.